ditangkap di rumah. Bukannya dia ditangkap masa bertugas ke, supervisor tak check. Ini di rumah tau, personal. Macam saya cakap sebelum ini, jaga tepi kain tau, bukan dalam kain. Tepi kain dia boleh jaga. Penyelia mesti tahu sehingga peringkat itu. Tapi bukan sampai dengan masuk dalam rumah dia. Melainkan maklumat yang ini, memang kita masuk dalam rumah dia untuk kita, pasal kita dah ada maklumat. Dia datang kita, yesterday kita call him and then to take a statement. Yeah, give me at least, kita, I pun dah janji 7 days, within that 7 days we will finish that investigation. We complete the investigation and send to AG office.